baru tanya. Jua, Jua. Hah? Jua. Hah? Jua baju. Ini Jua. Jua baju. Kata gue mau sakti. Diam. Diam. Mengayakku seberang. Mengayakku. Mam. Katong aku aman, seberang aku apa? Sebra. Mam, sebra aku apa? Sebra. Oh, sebra. Sebra. Sebra lah. Sebra. Sebra sah. Kan katong aku apa? Aduh. Oh, katong aku aman. Mam, katong lang aku apa? Mam. Zana Ulia. Mam, jua ba? Aduh. Mam. Apa pengalamannya, Mam? Eh, jua lang atin, jua. Mati iki dari itu. Jua ba, jua. Mam, ano pengalamannya, Mam? Maganda ka ba? Jua ba, jua. Adi. Jua, Mam. Jua. Ano pengalamannya, Mam? Raizel. Jua lang atin ba, jua, jua. Mam, ilang oras na, Mam? 5:00. Oras na para magiging tayo. Sige, Mam, sorry, Mam.